Terima kasih terus sentuhan kecundang. Alright, kita ucapkan selamat datang kepada anda yang berhadir di At Beach Cafe. Anda bersama kami seperti biasa, YB Baskers. Alright, kepada anda yang nak request lagu ataupun bernyanyi bersama kami, dia alukan, okay? Mana dia tu? Zalita, mana Zalita? Mana? Dia ada request lagu. Oh, siapa? Ana request lagu sini, tadi. Mai sini. Mai sini. Empat orang mai sini. Empat orang datang sini. Dia request lagu sini. TikTok. Dia nak bagi kakak ni nyanyi. Alright. Alright, cuma lagu request judul Teman untuk anda semua. Sampai jauh rindu-rinduan.
Ada cerita je tu. Di tengah makan dah habis. Oh ya. Alright, kita ingin teruskan lagu yang terakhir. Sebab tak ada orang tepuk. Lagu yang terakhir untuk kita berehat seketika untuk beri laluan azan maghrib selepas ini. Okey. Semoga anda semua terhibur. Cumalah lagu seterusnya. Semoga anda semua terhibur. Jangan lupa boleh follow kami di Instagram, Facebook dan juga Twitter. Sinar mentari senja menembus lubuk melingkar jiwa. Kau hadir bagai mimpi, laksana embun pagi yang menyilami. Pintamu keterlaluan, malingai puncak kayangan, tak bisa ku tunaikan. Hanyalah syair sendu yang dapat ku dendangkan untukmu. Kehilangan, kilauan
suci yang kucurahkan dulu kini gerhana. Biarpun sebab di dada, relakan ku melangkah selamanya. Alright, terima kasih. Alright, kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang telah memberi semangat ikhlas kepada kami. Sahabat saya tengah berjalan-jalan. Sedikit semangat daripada anda. Tak kisah pun, anda boleh beri banyak pun. Sekupang pun kita ambil. Okay? Alright. Kalau ada yang nak request, boleh terus bagi tahu dekat Miss Dina. Tapi sekarang ni kita akan berehat seketika. Okay? Untuk memberi laluan azan maghrib. Dan kita akan kembali selepas ini. Okay? Terima kasih.